Satu Malaysia tak puas hati budi 95. Jangan menyusahkan urusan rakyat. Pikir urusan itu untuk memudahkan rakyat. Jangan fikir urusan kita, kita nak urusan kita tu mudah, jadi menyusahkan rakyat. Menteri-menteri Semua rakyat Malaysia akan menerima siling kelayakan bulanan sebanyak 300 liter bagi subsidi petrol RON95 menerusi program Budi Madani RON95 yang berkuat kuasa 30 September ini. Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim berkata, langkah itu bertujuan memastikan subsidi diagih secara adil kepada pengguna yang layak selain mengelakkan ketirisan. Anwar berkata harga RON95 diturunkan daripada RM2.5 kepada RM1.99 seliter bermula tarikh pelaksanaan manakala bukan warga negara akan dikenakan harga RM2.60 seliter. Beliau berkata pelaksanaan subsidi bersasar itu menggunakan MyCard dan rekod Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ bagi memastikan hanya warga negara dengan lesen memandu sah menerima manfaat. Namun terdapat juga rakyat Malaysia yang tidak berpuas hati dengan program Budi Madani RON95 kerana dikatakan tidak cukup dan menyusahkan. Hai Assalamualaikum semua Sihat uh, Anthony Lok ni Suruh barukan lesen uh, Kalau tak Lesen tak perbaharui Hilang kelayakan Hilang kelayakan macam mana Kami tetap rakyat Malaysia kan uh, Jadi kami nak beli minyak tu Nak isi minyak adik pun tak boleh lah Nak isi minyak ayah pun tak boleh lah sebab hilang kelayakan, hilang kerakyatan. Kalau hilang kerakyatan, maknanya hilang kelayakan. Kepada semua ni, semua menteri-menteri yang di bahagian masing-masing, yang telah ditugaskan, yang diberi tanggungjawab di bahagian masing-masing, tak kira di mana-mana pun Kementerian ni yang menguruskan gini gini 60 orang menteri ni, tolong jangan menyusahkan urusan rakyat. Pikir urusan itu untuk memudahkan rakyat. Jangan fikir urusan kita, kita nak urusan kita tu mudah, jadi menyusahkan rakyat. Menteri-menteri semua, poket kamu memang penuh. Poket rakyat ini yang tak ada. Jangan menjadi pemimpin bila duduk dekat atas tak nampak apa kesengsaraan yang dihadapi rakyat ni. Kenapa lesen orang tak perbarui? Suka-suka ke orang tak nak perbarui lesen? Tak tahu orang tak ada kereta dah ke orang dah bankrupt ke macam mana disebabkan ekonomi dalam negara hari ini. Wahai menteri-menteri semua yang ni kalau membuat sesuatu keputusan memang nak henyak-henyak rakyat. Memang letak semua kesalahan tu ke atas kepala rakyat ni. Nak beri sesuatu tolong mudahkan urusan rakyat. Jangan menyusahkan. Habis kalau tak dapat dinikmati ke mana pula yang lebih tu pergi? Ke dalam poket. Tolong mudahkan urusan semua rakyat kami tak payah lesen itu hak kami tapi apa yang diberikan kerajaan harus diberi sama rata Anthony Locke ini sengaja mencari memberikan ini tapi menyusahkan ini buat yang tu tutup yang ini rakyat perlu diberi kemudahan tanpa dikecualikan disebabkan ada Kesalahan kesalahan ni Rakyat Malaysia 34 juta 34 juta lah diberi Tanpa ada alasan hilang kelayakan Bagi-bagilah jangan menyusahkan Ini bagi menyusahkan Bagi bantuan yang 100 pun Barang tu tak boleh beli Barang ni Habis tu kalau orang sekali-sekali tu je Baru ada duit nak makan ayam pun tak boleh juga Tahulah kamu-kamu ni berfikir macam mana kan Sebab kamu ada duit Dalam poket kamu ada duit Tak perlu berfikir Perut rakyat ni makan apa Semua menteri yang berada Di kementerian masing-masing ni Tak kisahlah selagi kamu nama menteri Kamu kena ingat Rakyat kamu hari ini memang tengah-tengah susah. Struggle. Memang orang ada gaji. Memang orang ada kerja. Tetapi kena faham dari sudut kecukupan. Kecukupan itu adalah mencukupi keperluan. Ini keperluan pun tak boleh nak dicukupi. Macam mana lagi nak kesenangan. Makin maju. Belanjawan makin banyak, makin banyak. Tak ada kurangnya. Makin lebih, makin lebih. Tapi kemudahan apa yang ada? Kemudahan apa yang diberikan Semua urusan tu memang akan menyusahkan rakyat Tak ada yang satu pun yang memudahkan Kalau nak bagi yang ini, mesti begini Yang ini mesti begini bagi bantuan seratus Kena beli barang yang dah ditetapkan Itu tak boleh, ini tak boleh Kadang orang dapat seratus tu lah Orang nak beli ayam ke ikan ke sotong ke nak Nak simpan kat dalam peti Ini tak ada, kena beli barang kering aja. Barang makan yang dah buat kat kilang-kilang ni Tak boleh beli kalau yang basah-basah ikan semua sayur tak boleh beli Kamu tak apalah sebabnya apa Ayam ikan tu kamu ada duit boleh beli Tapi rakyat ini masing-masing ni nak membuat satu keputusan memang tak memikirkan rakyat. Dia nak memimpin ni, dia kena tahu dulu. Kena tahu apa, punca kat mana, di mana keadaan. Hari ini kamu semua ni tahu tak keadaan Rakyat ni 34 juta ni macam mana? Jangan kamu lihat yang senang, yang kaya tu apa semua. Kamu, kena mendengar luahan rakyat hari ini. Itu yang perlu kamu selesaikan. Apakah masalah rakyat yang paling besar, yang paling utama? Itu diselesaikan dulu. Kamu tahu tak apa masalah rakyat hari ini? Yang kamu tahu? Oh ah, sana, situ, situ. Yang itu aja yang kamu hak masing-masing ni. Untuk berebut-rebut nak jadi kerajaan lah, itulah beginilah begitu. Bila dah jadi, dengan rakyat ni buat musuh. Tak ada satu pun yang nak menyenangkan rakyat. Nah, bagi minyak macam ni pula. Kalau lama mati sebab tak ada kenderaan, Selagi ada isi, boleh je bagi dekat adik Bagi dekat anak Pergi je lah beli Apa masalah dia Dan boleh menikmati Tidak dikesualikan bagi saya Lain kali nak bagi bantuan tu Fikir cara permudahkan Jangan nak menyekat Dah beri lepas tu sekat kat situ Dah beri sekat kat sini Bukan ke menyekat tu namanya Tahu menyekatkan orang aja Tahu hak kebebasan orang disekat-sekat Bukan nak memudahkan Kamu-kamu ni berfikir Kamu tak fikir pun apa masalah Tak nak selesaikan pun 60 jawatan kan 60 dibayar gaji Mana kementerian Tunjukkan pada saya yang mana mana perkembangan, pembangunan, kemajuan? Ada? Tak nampak pun. Asal buat peraturan itu nak menyusahkan rakyat. Asal buat aja apa-apa nak menekan-nekan rakyat. Bukan nak memudahkan, tak ada satu urusan tu yang mudah. Kalau dah tahu rakyat ni ramai 34 juta, tak bila dengan baik. Bukannya menteri yang kena menguruskan 34 juta ni ada penolong masing-masing selesaikanlah baik-baik ini tak ada kalau buat apa tu mesti nak menyusahkan fikir guna akal jangan fikir ah ha, kat dalam kepala otak tu kotor-kotor aje fikir kita nak bergaduh-gaduh aje ajar orang ni suruh bermusuh-musuh aje yang sana tak bagus yang sini tak bagus kita orang rakyat ni bukan makan parti tau kita orang 34 juta ni makan nasi ha, anak sekolah pergi minyak motor isi minyak kereta isi rumah kena bayar sewa elektrik kena bayar air kena bayar bukan kita orang ni. bayar guna parti tak ada Saya penyokong ni tak payah bayar air saya penyokong ni tak payah bayar api mana ada kalau kami bersuara cakaplah disebabkan uh, parti tu parti ni tak ada. Kita bayar pakai duit bukan pakai parti. Okey guys, sebelum ni rakyat diwar-warkan akan menikmati pengurangan harga subsidi RON95 bermula daripada 1 September. Betul tak? Suruh so, ramailah menunggu dengan penuh sabar kan. Sekali tuan-tuan kerajaan cakap memanglah September tapi tarikhnya belum pasti. <laughs> Debat gedebuk rupa rupanya hujung bulan. Ah layan kan Lepas tu beberapa hari yang lepas Government umumkan juga Mereka yang nak menikmati subsidi ni Wajib gunakan IC ha, Tapi tak boleh pakai IC lama eh ha, Pacik-pacik, makcik-makcik dekat kampung tu Tolong upgrade IC lama tu kepada chip yang baru Sebab kalau tidak If you are still using old IC ha, Tak boleh dapat subsidi tau Kena reject nanti dekat kaunter pembayaran So nak tanya IC semua dah upgrade ke belum? <laughs> Aduh, tiba-tiba tuan-tuan, tiba-tiba keluar satu statement baru guys. <laughs> Rakyat layak dapat subsidi RON 95 sebanyak 300 liter sebulan. <laughs> Aduh, tak tahulah ini ikhlas nak bagi ke tidak ni. Anda bayangkan tuan-tuan ni, -tuan, -tuan majoriti pengguna kereta dekat luar sana, tangki minyak anda dalam 50 liter, 55 liter tau. Ini kategori standard car, faham? Kalau you beli compact car, bawah daripada 50 liter lah. Tapi kalau you pakai family car, SUV, MPV, Velfire, Alphard, kereta-kereta yang gedabak ni, confirm sampai 70-80 liter tuan-tuan eh. So macam saya, kereta saya 53 liter satu tangki. Ha. Saya tuan-tuan bawa kereta satu bulan bukan travel jauh pun. Ulang alik kerja adalah over the weekend outing sikit-sikit dengan family. Lepas tu balik kampung pun memang tidak. Kadang-kadang dua bulan sekali. Macam tu je. So saya ni bukan pengguna kereta yang tegar. Faham tak? Saya memang tak kerap. Saya pergi balik kerja pun satu hari 50 km je. Tahu tak berapa banyak saya spend untuk minyak saya? Saya spend 5 tangki minyak full satu bulan eh saya lima kadang-kadang tuan-tuan boleh pergi sampai enam itu untuk penggunaan biasa tau bukan untuk bisnes eh bukan untuk transport barang ke logistik ke lala move ke grab ke tidak eh saya ni pengguna yang normal faham So consider 300 liter ni adalah jumlah minimum penggunaan kebiasaan orang Malaysia pada kadar pembawaan kereta yang paling minimal. Faham tak? So kalau kau ni kaki out station, ah ha, selalu travel jauh-jauh, kerap balik kampung, lepas tu duduk seremban, ulang alik KL, garanti tuan-tuan, you akan spend lebih daripada ni. Dan kalau lebih, anda kena bayar 1 liter RM2.50. <laughs> So anda faham tak yang kau dapat pengurangan 6 sen seliter tu sebenarnya kalau compare dengan yang sebelum ni RM2.5 sen RM2.5 sen tu tak ada limit end up dia sama je faham saya bukan nak kecam inisiatif kerajaan ni tapi kenapa tak declare benda ni daripada awal orang semua dah sonok dah dapat harga minyak murah walaupun 6 sen tapi kalau end up dia macam ni tuan-tuan aduh hai pusing-pusing sama je Percaya tak cakap saya eh, kalau sebelum ni you gunakan minyak RM2.5 pada harga yang sekarang ni tuan-tuan kan, kalau kau ni jenis pengguna-pengguna kereta yang ekstrim ah, sebenarnya yang sekarang ni jauh lagi jimat eh, berbanding tolak 6 sen tapi ada limit 300 liter tak percaya, tunggu je lah ok tuan-tuan, cukup sesi rage bait pada hari ini komen-komen <laughs> minta tolong komen eh dan 300 liter ada yang bising dia tu sebenarnya dia buat seri sepanjang sebulan yang dua bulan yang lalu ha? secara umum puratanya 150 kalau ada di isteri dia di seremban isteri kedua dia 250 hmm. Selalunya orang seperti saya yang bergurau pada isteri kedua ni tak ada. Ha, tapi ada yang satu dua yang tak bergurau, itu kita cek. Jadi 300 liter tu sebenarnya keputusan kita. Saya nak share dengan rakan-rakan ya. Kalau pandangan uh, kita dulu bila kemukakan maksimum kita, mukakan, maksimal kita kata 250. Karena yang lebih 250 jumlah sangat kecil. Ni kita guna rekod betul-betul ni ya. Uh, data. Tetapi bila dibincang di jemaah menteri saya kata tak apalah. Mana kalau ada 2 3% pun lepaskanlah dulu. Ha sebenarnya jadi isu. Nah. Ya. Itulah yang dia naikkan 300 tu. 300 tu bagi kita tu dah mencecah lebih daripada apa yang digunakan oleh 98% rakyat Malaysia 98% tu guna sekitar 200-220 kemudian kita naikkan lagi 250 cadangan kewangan kemudian saya cadangkan lagi di, di jemaah menteri naik lagi 300 supaya jangan jadi masalah nak tolong rakyat ni di kumpulan kecil dan 300 tentunya kumpulan kecil itu pun kita cuba Jangan ni jadi um, nak elak seperti mana masalah yang dihadapi tak kala kita perkenalkan di awal pelaksanaan sara jadi uh, budi 95 dia kapasiti server itu jauh lebih besar nah, sara itu sebenarnya direncana di untuk kumpulan lebih kecil tapi kita nak naikkan jadi kita belajar dari pengalaman itu jadi Sara umpamanya mampu memproses 3000 transaksi seminit tapi Budi 95 server dia dapat memproses 10 kali ganda maknanya lebih 30000 transaksi seminit Ketua Pemuda MCA Negeri Pahang Wong Siu Mun bangkitkan lima perkara Ha, mengenai pengumuman Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri harga petrol RON95 turun kepada RM1.99 untuk warga negara Malaysia uh, ha, pertama sekali beliau bangkit soal kalau dah habis ha, kuota 300 liter sebulan Ah, ha, rakyat Malaysia kena bayar harga RM2.5 Atau rakyat kena bayar harga bukan warga negara RM2.60 satu liter Jawapan dia macam ni Harga dua ringgit lima sen satu liter itu harga subsidi Ha? 55 sen kerajaan tanggung sebelum ini ya. Eh. Bermula 30 September ini Kerajaan tambah subsidi tadi 6 sen kerajaan tambah Jadi jumlah subsidi yang kerajaan, kerajaan tanggung Untuk petrol RON95 ini 61 sen per liter Ha, maksudnya dekat sini harga RM2.5 tak wujud dah, dah tak ada dah. Ha, pergilah tasi minyak mana pun dah tak ada dah. RM2.5 lepas daripada 30 September tak akan ada, tak wujud dah. Akan ada dua harga sahaja. Pertama RM1.99 1 liter. Ha, yang ini untuk kita warga negara ada IC. Ha, RM2.60 untuk bukan warga negara. Kalau dah habis kuota 300 liter sebulan, habis dah. Maka kena bayar harga RM2.60 1 liter harga pasaran. Ha, kenapa kerajaan buat macam ni? Ada yang menyusahkan rakyat? Simple sahaja jawapan dia. Kerana kerajaan nak make sure subsidi petrol yang kerajaan tanggung ha, peruntukkan berbilion sebulan itu hanya dinikmati oleh warga negara Malaysia sahaja. Bukan warga asing. Ha, bukan syarikat-syarikat gergasi yang untung berjuta sebulan. Ha, kerajaan nak make sure ni. Rakyat ni. Rakyat Malaysia ni. Majoriti. Dan dapat rasa subsidi Oh tapi tak cukup 300 liter sebulan Mana cukup 300 liter itu kerajaan ambil data daripada dosem Dosem buat keluar data mengatakan 99% hampir 100% Rakyat Malaysia yang ada kenderaan persendirian Isi minyak ni Bawah 250 liter sebulan di bawah 250 liter. Jadi bila kerajaan letak 300 liter, itu satu angka yang telah pun dikaji. Bukan kerajaan suka-suka letak. Majoriti tidak akan terkesan. Perkara kedua, ketua pemuda MCA bangkit soal maklumat MyCard rakyat. Adakah kerajaan simpan data kita atau stesen minyak yang boleh akses curi simpan data kita Jawapan dia mudah Data peribadi rakyat Malaysia ini Hanya boleh dikawal Diakses oleh Kerajaan Malaysia saja. Full stop Setiap satu proses verifikasi Kelayakan subsidi nanti Subsidi petrol Rose 95 ini Menggunakan sistem MyCard Terus link dengan pengkalan data utama kerajaan, JPN, JPJ, itu sahaja. Ha? Terminal MyCard yang dekat stasiun minyak yang kita akan tap itu nanti, hanya untuk pihak stasiun minyak buat semakan dengan sistem kerajaan sedia ada. Sama ada kita ni layak ataupun tak dapat subsidi, kita ni warga negara betul ataupun tak, lesen kita hidup ataupun tak, itu sahaja. Selesai sahaja proses semakan segala data kita data kita itu tak akan duduk stay dalam komputer, Sesi minyak itu tak boleh nak simpan data kita, tak boleh langsung, ha, pengendalian data peribadi rakyat bukan benda main-main ha, kita ada akta, akta perlindungan data peribadi 2010 akta inilah yang menjaga segala privacy, privasi rakyat Malaysia pengumpulan data, penyimpanan data, pemprosesan data peribadi, semua ni, akta ini yang lindung, itu bukan perkara yang apa boleh buat main-main, Sesi minyak will only perform Sebagai apa? Sebagai transaction facilitator kepada terminal pembayaran sahaja Itu, itu sahaja stesen minyak boleh buat Setakat itu sahaja Stesen minyak tak boleh simpan data peribadi rakyat Perkara ketiga, apa plan contingency daripada kerajaan sekiranya sistem down, sistem tergendala Adakah rakyat boleh isi minyak macam biasa ataupun tak boleh isi kena balik kena cari tersi minyak lain Baru-baru ni, Satuan pengusaha sesi minyak Malaysia PDAM dah bagi jaminan semua pengusaha sesi minyak seluruh negara ni dah bersedia dengan plan contingency sistem sokongan backup plan untuk hadap segala kemungkinan tak kiralah kemungkinan dari segi gangguan sistem ke sistem down ke nakat tu hilang ke apa tak kira they will be prepared fokus utama adalah untuk meminimumkan sebarang gangguan pada sistem untuk pastikan rakyat dapat menikmati harga subsidi yang kerajaan tetapkan RM1.99 itu fokus utama kerajaan kerajaan dan seluruh pengusaha stasiun minyak yang ada dalam negara kita ni andai kata rakyat datang tap rakyat datang bawa IC tap my card itu tap IC nak beli minyak nak isi minyak tiba-tiba sistem down tak boleh tak boleh detect stasiun minyak dah bersedia dengan kaedah manual akan ada satu sistem alternatif automatic, uh, diaktifkan untuk ganti uh, sistem utama tadi, uh, itu sesi minyak akan pastikan perkara itu, adakah kerajaan boleh bagi jaminan? 100% there will be no issue at all no, kerajaan tak boleh jamin kerajaan tak boleh jamin segala proses setiap satu proses akan berjalan lancar 100% no Ha, kerajaan tak boleh jamin perkara itu. Apa yang kerajaan boleh jamin? Rakyat Malaysia ada IC akan dapat harga subsidi. Ha, mungkin akan berlaku sedikit kelewatan ha, proses pada peringkat awal. Itu biasa namun rakyat tak akan tunggu lama. Perkara ini tak akan menyusahkan rakyat. Perkara keempat, eh, apa mekanisme kawalan penjualan kepada warga asing dan syarikat-syarikat besar? Seperti yang Perdana Menteri Datuk Syed Anwar Ibrahim dan Menteri Kewangan 2 Datuk Syed Amir Hamzah selalu sebut nah, mekanisme kawalan utama penjualan petrol harga subsidi ini terletak pada penggunaan MyCard. Proses verifikasi warga negara hanya menggunakan MyCard. Itu saya tak ada kaedah lain bawa apa surat beranak ke tak boleh. MyCard saja Itu kaedah utama nak verifikasi warga negara. Kalau pergi nak isi minyak tak boleh tunjuk my card, my card tertinggal ke tak bawa tak ada ke, tak boleh isi minyak harga subsidi. Termasuklah warga asing ke, syar, wakil syarikat ke dia sama saja. No IC automatic you kena beli harga pasaran tanpa subsidi. Kita ada undang-undang mengenai larangan penjualan petrol subsidi RON95 kepada kenderaan berdaftar plat warga asing. Penguatkuasaan larangan ni duduk bawah tanggungjawab penuh uh, pengusaha stesen minyak. Kalau kerajaan kesan ada stesen minyak jual petrol subsidi kepada warga asing, stesen itu boleh kena dakwa. Pengusaha tu boleh kena dakwa. Akta Kawalan Bekalan 1961. Ha, ah, dekat sini lah kita akan tengok KPDN akan buat kerja main peran yang cukup besar. Perkara kelima, perkara tak akhir kelima ni, Ketua Pemuda MCA Negeri Pahang bangkitkan lagi soal kos pembangunan sistem dan juga terminal dekat sesi minyak tu berapa ratus juta kerajaan belanja dekat sini untuk pengetahuan semua untuk pengetahuan ketua pemuda MCA Pahang dan seluruh rakyat Malaysia sistem yang kerajaan guna sekarang ni Budi 95 ni bukan sistem baru 100% baru bukan sistem ini kerajaan dah apply sebelum ini ketika kerajaan buat penyasaran subsidi diesel Budi Madani yang RM200 sebulan itu dah pakai lah sistem yang sama maksudnya banyak benda asas dah siap Kerajaan hanya tambah baik Sesuaikan mengikut ROS 95 Itu sahaja Bukan benda yang 100% baru kena Bajet berjuta lagi tak Sama seperti terminal MyCard dekat stesen minyak Betul memang stesen minyak kena ada tambahan Satu lagi mesin khas Terminal khas untuk Semak MyCard Tapi kos itu ditanggung penuh oleh Stesen minyak tu sendiri Bukan kerajaan kena keluarkan Peruntukan untuk setiap stesen minyak apa Beli terminal tak Syarikat minyak tu sendiri Ah, wajib aku ikut kepada peraturan baru kerajaan itu saja.